Kita minta supaya Nasharuddin untuk bertemu dengan Majlis Syura Ulama, dan dia sebagai ahli Majlis Syura Ulama mesti akur kepada keputusan yang dibuat oleh Majlis Syura Ulama, dan janganlah di ruang terbuka awam mengkritik ataupun mengeluarkan kenyataan yang bercanggah. Saya tidak mau komen lah, terserahlah. Saya tak nak komen secara peribadi sebab saya adalah naib presiden yang saya rasa saya akur kepada keputusan parti yang menyerahkan isu ini kepada Majlis Syura yang akan bersidang bermesyuarat pada malam ini. Saya dah mengatakan tadi bahawa keputusan presiden dan jawatankuasa PAH Pusat untuk menyerahkan isu ini kepada Majlis Syura pada malam ini, dan saya rasa saya tidak boleh mendahului Majlis Syura dan tunggulah apa yang akan diputuskan oleh Majlis Syura pada malam ini. Itu keputusan parti yang saya rasa kita dah boleh tahu pada semua media. Tak tahu, saya pun tak tahu bila Syura nak mesyuarat. Wallahualam, saya pun Wallahualam, saya bukan ahli Majlis Syura. Saya bukan ahli Majlis Syura. Jadi saya personally, macam mana tuan komen pasal, ya, kita sudah serah pada ahli Majlis Syura, tanya ahli Majlis Syura lah. Tak ada pandangan apa saya. Tak ada pandangan apa. Pulang pada Majlis Syura. Okay.